gambar yang diberikan ialah gini, rata aiskrim dan kotak. Ambil kotak dan ukuran panjangnya ialah 7cm dan 10cm. Okey. Kita gariskan dekat batang aiskrim ni berbentuk segitiga. Pastikan hujung segitiga ni dekat tengah batang aiskrim. Dan lepas korang potong tu, korang sediakan 2 pasang. Kemudian korang tebuk lubang di tengah-tengah antara 2 pasang ni. Tu korang sediakan 2 kotak yang telah dipotong bulat, dan korang sediakan warna aiskrim dan korang letakkan di sekeliling kotak ni. Lepas korang dah letakkan warna aiskrim tu, korang ambil semula bahan-bahan ni, dan kemudian korang ambil lidi dan korang masukkan ke dalam ni.